Setting nak naik genting je pasal lah. Aduh, kecoh lah budak naik. Daripada alam damai. Daripada alam damai datang isi minyak ke sini. Datang isi minyak ke sini. Daripada alam damai datang isi minyak ke sini. Video, video. Video, video. Right. Dengan t-shirt biasa ke? Kat Patreon viral ni dah tak nampak apa dah ni. Kau rasa diorang ni memang ah buat kerja gila ah. Naik Patreon viral. Cik baju untuk dalam, cik baju belakang. Alright, cun.
Ha. One, three. Tempat memang best lah untuk ni.